Okay guys, Assalamualaikum. Berjumpa lagi kita hari ini dalam short video tutorial bersama Gamin. Jadi dalam video ini aku tak tunjuk muka aku lah, sebab muka aku bengkak, mata aku merah, aku baik demam ni. Aku sesama sikit, jadi suara aku lain sikit lah. Jadi tak apalah, hari ni kita tengok screen je hari ni. Jadi hari ni kita bersama Garmin EcoMap UHD 62CV. Jadi video hari ini kita akan sentuh tentang feature Quick Draw Contours. Aku tak pasti sebut macam mana, contour pelik lah, tapi feature quick draw ataupun contour mapping. Okey, ini bagi aku salah satu feature yang sangat penting di dalam fish finder. Feature ni ada dalam kebanyakan model fish finder Garmin, tetapi bukan semua ya. Jadi korang kena pastikan check dulu ada ke tak feature ni dalam Garmin korang. Alright, itu yang pertama. Okey, tapi kalau korang dah beli fish finder model Striker Vivid 4CV, 5CV, feature ni memang ada. Dan untuk high-end fish finder seperti EcoMap yang aku pakai sekarang ni, dia memang ada lah. Tapi kalau korang memang tak pernah guna feature Quick Draw Contour ni, ialah satu kerugian yang sangat besar, sebab feature ni memang sangat bagus. Okey, secara basicnya contour mapping ni dia tunjuk bentuk structure dalam terjemahan 2 dimension ataupun 2D. Contoh dalam gambar ni kita nampak bentuk bukit dan lereng dia punya slope dia di dalam bentuk lukisan. Line rapat-rapat menandakan kecondongan yang lebih tinggi berbanding dengan line yang jauh-jauh macam ni. Lagi rapat line tu, lagi curam ataupun dia lagi condong, dia punya drop off ataupun bukit tu lah. Okey, tapi kadang-kadang kita confuse. Macam mana kita nak tahu apa yang kita tengok ni sebenarnya ianya bukit ataupun sebenarnya lubang? Yang tu kita kena tengok dekat kedalaman yang dia tulis dekat dengan line tu. Sebab pancaran sonar kita daripada atas ke bawah, sebab kita duduk atas air kan, dan dasar di bawah, maksudnya nombor yang lebih besar bermaksud air yang lebih dalam, dan nombor yang kecil bermaksudnya lebih cetek ataupun lebih hampir dengan kita. Jadi kalau kita tengok contoh ni, dekat tengah ni air dia 5 meter, tapi dekat tepi air dia 25 meter. Jadi automatik kita tahu yang dekat tengah ni ialah bukit ataupun satu struktur yang tinggi, sebab dia menghampiri kita. Jadi ini bukit yang tinggi dalam air. Sama lah situasi dia kalau kita terbalikkan nombor dia, maksudnya dekat tengah ni 20 meter, dekat tepi 5 meter. Jadi automatik kita tahu yang dekat tengah ni ialah lubang. Jadi adalah boron dekat dalam tu kan. Okey, jadi secara asasnya kita dah faham pasal apa itu contour mapping. Jadi jom kita tengok macam mana kita nak on quick draw contours ni. Aku sebut quick draw lah, nak sebut quick draw contours ni susah pula. Okey, function quick draw ni dia secara default dia memang off. Kalau korang tengok map kat sebelah ni, dia putih je kan, tak ada apa-apa. Jadi sebab mapping ni dia menggunakan memory, sama ada internal ataupun external memory, bergantung kepada model fish finder. Jadi dia tak auto on bila kita on fish finder kita lah, kita kena on secara manual. Jadi nak on dia, kita kena pergi dekat setting ataupun menu, kita pergi dekat fish chart menu dan pergi ke quick draw contours, quick draw dan start recording. Kita select. Lepas tu nanti bila start recording dia akan ada lampu merah, macam kamera lah kan, bila korang record dia lampu merah. Nampak? Okay, dia dah start recording. Okay, and then bila korang start recording, dia akan ada satu macam bulatan hijau. Bulatan hijau ni maksudnya kita berada di dalam speed ataupun kelajuan yang optimum untuk dia lukiskan kawasan dasar. Kalau laju sangat dia akan jadi warna merah, ataupun kalau tak sesuai dia akan jadi warna kuning rasanya, kalau tak salah aku lah. Sebab dengan kayak aku tak pernah laju sampai dia bertukar colour kan. Jadi kalau hijau tu maksudnya dia recording cantik lah tu. Jadi bila dia dah recording, kita akan nampak ada satu kawasan map yang baru. Jadi ini sebab dalam simulation mode dia tak nampak dengan jelas lah rupa contour mapping dia tu. So jom aku off kejap simulator mode. Ok, so ini contoh kawasan yang aku tak buat mapping, dan ini kawasan yang aku buat mapping. Ada aku lalu kat sini kan. Ok, macam aku kata tadi, quick draw ni dia menggunakan memory. Jadi kalau tempat kosong, macam contohnya kawasan pasir seluas padang bola, masa tu korang tak payahlah on quick draw ni. Tapi bila korang dah hampir dengan kawasan sport, contohnya tempat bermain, tempat korang nak attack, korang boleh on. Okey, ini contoh map yang aku lukis di kawasan yang aku dapat bantal emas. Okey, dekat sini korang tengok dia tulis sini 25 meter.
Dekat sini 27 dan dekat sini 47. Jadi korang nampak ini satu tebing ni. Ini bentuk macam bentuk S ni. Ini satu tebing daripada kawasan yang cetek ke kawasan yang dalam. Jadi spot yang aku strike tu memang kebanyakannya di lereng. Kau nampak tak sini dia ada macam bentuk S kat sini kan. Dekat bucu lereng ni, dekat teluk ni biasa aku strike sebab aku pernah tanda. Jadi itu bagiku memang satu feature yang sangat berguna dengan quick draw map ni. Korang boleh tanda spot, tapi kadang-kadang mungkin korang nak tahu dia punya trend pemakanan ikan tu macam mana. Dia makan dekat lereng, dia makan dekat lubang, ataupun sebagainya lah. Okey, dan kalau korang perasan dekat bawah ni ada beberapa spot yang aku tanda. Semuanya di sepanjang tebing drop off ni. Dia yang bentuk S tadi tu dekat depan sana, dan dia punya tebing dia panjang. Macam dekat sini dalam ini 56 meter, dekat sini 26 meter. Jadi kita tahu dekat sini ada lereng. Okey, ini satu lagi contoh quick draw yang aku buat, yang pernah aku berjalan lah. Kau nampak tak laluan aku macam mana? Sini cetek ni kan, sini cetek, lepas tu aku lalu sini. Nampak dekat sini ada bukit satu ni. Ini bukit. Jadi kalau kau perasan, aku tanda di depan bukit. Sebab waktu aku main GT kat kawasan ni, itu aku perasan ini dia punya strike zone je, dia dekat tebing bukit tu. Sebab dia tak makan dekat betul-betul atas puncak bukit tau. Dia makan dekat tepi-tepi lereng. Sebab GT style dia akan berpusing. Dia akan berpusing mencari anak ikan kan. Dia akan pusing batu. Jadi kau tengok dekat sini, sini pun ada batu juga kan. Sini ada batu tinggi, tapi aku tak sempat mapping sebab aku dah shock main GT kat kawasan ni. Nampak ni ada banyak spot yang aku tanda. Ini ada batu tinggi sini, memang tinggi. Kalau air surut memang batu tu timbul. Jadi GT akan bermain di kawasan ni. Jadi dengan adanya info ataupun pengetahuan berkenaan dengan kontur mapping ni kan, jadi korang boleh gabungkan dengan korang tanda spot dengan kelebihan korang tahu struktur di dalam air. Betul guys, ini memang satu advantage yang sangat besar. Kalau korang tak guna function quick draw ni memang sangat rugi. Lagi-lagi kalau korang bermain kawasan pulau ataupun kawasan yang berbatu, ini memang sangat membantu untuk korang mencari ikan. Alright, jadi aku rasa setakat itu saja. Aku ingatkan nak quick tutorial tapi panjang lah juga tutorial ni kan. Jadi dengan adanya tutorial ni harap dapat membantu korang mencari ikan dengan lebih efisien. Alright, jadi seperti biasa kalau korang berminat untuk memiliki produk Garmin, korang boleh contact Eco Marine Electronic di Facebook, dan korang boleh approach Garmin dealer yang terdekat di kawasan korang. Jadi itu saja video untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe, dan kita akan jumpa video hadapan. Bye bye.